gacchami. Dhammam saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami. Sangham saranam gacchami. Dhyampi buddham saranam gacchami. Dhyampi buddham saranam gacchami. Dhyampi dhammam saranam gacchami. Dhyampi dhammam saranam gacchami. Dhyampi sangham saranam gacchami. Dhyampi sangham saranam gacchami. Dhyampi buddham saranam gacchami. Jangan wajar sama dulu. Sila dengar kita mataadering garing. Apa yang akan dipilih dan no. Ia ni mesti ada tiada di sini. Saya lapan ini mesti sahaja dengan sila dengar kita mataadering garing. Ia akan dipilih dan no. Maka akan tercipta. Macam ni mereka ada sama orang kami ini tu kerana no. Ali mengajar semua kepada dia lagi mas. Adi. Jadi tarikh paling mana? Jangan lupa, kecil juga saya akan dijemput semua. Ia bagi mukamuk tanne, mekhari mukamuk tanne. Iktan dekat sini ni, awak tak pernah baca lagi lewa. Kalau ni iktan ni, itu ni yang ni mewah tahu. Sama yang ni dah panca lagi di perhatiin lah. Saya kat sini iktan perhatiin lah, mukamuk tanne. Usir kat sini tu, adi mukamuk ni mana? Ini dah waktu tu pelajar nak perhatiin lah. Ini dah pelajar nak perhatiin lah. Kamu jadi ada nak kami. Mewah tahu ini, ia dah lagi mana, apa yang ini, mewah tahu ini.